Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu asyafi anbiya wa musallim wa ala alihi wa ajma'in Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Paduka adinda kawan dan paduka adinda saya Tuan Kota Amat berhormat Datuk Seri Diraja Menteri Besar Faham Amat mulia kerabat-kerabat yang berhormat Tuan Haris Saleh bin Hamzah Di Dewan Negeri Pahang Yang berhormat Alali Majlis Syarat Kerajaan Negeri Yang berhormat Alali Berhormat Adun-adun di kawasan sini dan Alif Liman Datuk Seri, Datuk Seri, Datuk Datuk Tuan-tuan, Puan-puan, semua mati sekalian Syukur Alhamdulillah saya dapat sampai di sini walaupun saya, saya dimaklumkan tadi hujan begitu lebat nampak Alhamdulillah sejuk sikit sekarang dan tadi saya berkesempatan juga dapat jumpa dengan bilangan rakyat yang tunggu saya di kedai di Sempang tadi dan dapat bersalaman-salaman dengan produkasi saya terima kasih kepada semua yang telah menunggu di sini walaupun hujan di dalam hujan yang lebat sesungguhnya berdirinya sebuah masjid bukan sekadar satu binaan untuk bermegah tetapi ia adalah lambang ketakwaan persaudaraan serta kecintaan umat Islam pada Allah dan Rasulnya masjid inilah tempat di mana hati-hati yang beriman berkumpul, bersujud dan bermunajat mencari rahmat dan hidayahnya. Dan dalam itu saya terima kasih kepada ucapan yang disampaikan oleh yang berhormat tadi dan juga pihak kari yang mengaji tadi. Saya, saya berdoa kawasan ini juga akan melahir ramai lagi kari-kari, karya-karya -kari, ataupun sebilangan Bersama rakyat di sini yang boleh mengaji Al-Quran Seperti mana kita saya tempoh hari Hadirin, yang dihormati Allah sekalian Masjid ini tidak sekadar sebuah rumah ibadah Tetapi sebuah monumen Yang mengangkat nama seorang tokoh agung Seperti Abdul Rahman Ibni Auf Seorang sahabat Rasulullah SAW yang dikenang bukan hanya kerana kekayaannya tetapi kerana sifat ke sifat dermawan yang tiada bandingan seorang seorang yang punya akhlak yang luhur serta kebijaksanaan yang mengangkat martabat ummah beliau adalah antara sepuluh yang dijanjikan syurga sejak awal keislamannya hartanya bukan milik peribadi tetapi perisai buat agama. Dengan tangan terbuka, beliau membiayai tentera Islam, membantu yang miskin, menginfakkan separuh hartanya demi perjuangan. Sabda Rasulullah SAW yang bermaksud, sesungguhnya sedekahnya orang Muslim itu dapat menambah umurnya, dapat mencegah kematian yang buruk, Allah akan menghilangkan darinya sifat sombong, kefakiran dan sifat bangga pada diri sendiri. Hadis riwayat Al-Tabrani. Dari kisah ini, kita boleh mengambil ibrah. Kekayaan bukan sekadar nikmat, tetapi amanah. Harta di tangan orang yang beriman bukan untuk bermegah, tetapi menjadi jalan menuju keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Saya menyeru, jadilah seperti Abdul Rahman bin Ibn Auf, suburkan budaya memberi, ulurkan tangan kepada yang memerlukan dan jadikan kemewahan sebagai penyuluh jalan kebajikan, bukan sekadar membina harta tetapi membina satu ummah. Hadirin sekalian Semua sedia maklum Islam sebagai agama persekutuan Terpatri kukuh dalam perlembagaan Malah di bumi, bumi Pahang yang berdaulat ini Islam adalah agama negeri Sebagaimana yang sekian lama dianuti Diamalkan dan dimaktubkan dalam perkara 23 undang-undang tubuh kerajaan negeri Pahang. Namun dalam kebijaksanaan dan keadilan pemerintahan agama-agama lain diberi ruang untuk diamalkan dengan aman dan damai selagi mana ia tidak menggugat ketenteraman awam dan keharmonian negeri. Selagi itulah hak setiap penganut ter akan terpelihara. Ini bukan sekadar lafaz dalam dokumen perundangan, malah Islam bukan sekadar agama, ia adalah juga satu amanah yang mesti kita junjung. Suatu warisan suci yang mesti kita pertahankan, tidak kira siapa kita, apa warna kulit kita dari mana asal usul kita atau apapun pangkat dan kedudukan kita selagi mana kita bernama muslim kita lah yang bertanggungjawab mempertahankan agama suci ini firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah al-saf ayat 9. Dialah yang mengutus rasulnya dengan membawa petunjuk dan agama yang benar itu Islam agar dia memenangkan atas segala agama dan ajaran miskin miski pun orang-orang musyrik yang membenci oleh yang demikian dalam sebuah negeri yang membilang bangsa dan agama tiada yang lebih utama selain nilai hormat menghormati serta kesedaran untuk menjaga sensitiviti keagamaan. Di sini saya amat berduka cita mutakhir ini masih ada suara-suara yang sumbang yang meremehkan kesucian agama mencabar kemuliaan Islam seolah-olah tiada batasan dalam berbicara dan bertindak Adakah ini yang dikatakan sebuah negara merdeka atau hanya merdeka pada angka bukannya pada minda rakyatnya Marilah kita fikir bersama Hadirin yang dikasihi Allah sekalian Walaupun kita sebagai muslim diajar untuk mengikut rasmi rasmi padi semakin berisi semakin menunduk yakni rendah hati dalam keilmuan beradab dalam tutur kata bijaksana dalam perbuatan namun janganlah kerana kelembutan dan kesopanan ini ada pihak yang berani memperlekehkan agama kita sesuka hati Islam tidak pernah mengajar kita untuk tunduk kepada penghinaan dan penindasan. Sebagai ketua dan pelindung agama Islam di bumi Pahang ini, saya menyeru agar setiap muslim harus memainkan peranan mempertahankan kesucian agama ini dengan hikmah dan penuh kebijaksanaan. Janganlah kita berdiam diri apabila agama kita dihina. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda Barangsiapa yang melihat kemungkaran maka hendaklah dia mengubahnya dengan tangannya. Jika tidak mampu maka dengan lisannya. Jika tidak mampu juga maka dengan hatinya. Dan itulah adalah selemah-lemah iman. Dalam masa yang sama, kita juga mesti berpegang kepada prinsip keadilan dan kesopanan yang diajarkan dalam agama. Jangan kita bertindak melulu. Janganlah kita membalas kejahilan dengan kejahilan. Sesungguhnya Islam itu agama yang mulia dan umatnya mesti berpegang kepada akhlak yang terpuji. Walau bagaimanapun bagi mereka yang berani menghina Islam yang berani mencabar kesuciannya dan menyemai kebencian terhadap agama Allah haruslah dikenakan tindakan yang setimpal mengikut undang-undang pihak berkuasa wajib mengambil tindakan yang tegas tetapi biarlah adil memberi pengajaran tanpa membakar emosi mana-mana pihak serta memastikan keadilan ditegakkan demi kestabilan negara tercinta. Dalam soal ini golongan yang paling perlu memainkan peranan adalah kerajaan dan para pemimpin. Saya menyambut baik pernyataan yang amat berhormat Menteri Besar Pahang baru-baru ini yang menekankan bahawa pemimpin perlu bertanggungjawab menjadi pendamai bukanlah pencetus perbalahan sejarah telah membuktikan bahawa pertelingkahan kaum dan agama jika tidak dibendung dengan bijaksana mampu membawa malapetaka kita tidak mahu sejarah hitam itu berulang lagi hanya kerana kealpaan kita dalam mengurus isu sensitif ini dengan hikmah dan kebijaksanaan maka saya menyeru pada semua pemimpin khususnya pemimpin-pemimpin politik agar bertindak sebagai jambatan perpaduan yang menyatukan rakyat bukannya mencetus api yang membakar hubungan harmoni yang telah lama terbina berhentilah daripada menjadi badut yang mempolemikkan isu raja agama dan kaum 3R sehingga mencetuskan pertelingkahan dalam kalangan masyarakat biarkanlah pentas ini terus tenang tanpa drama yang menyakitkan. Berdialoglah guna akal dan hati, bukannya bermonolog guna nista dan benci. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, saya juga ingin mengingatkan kepada semua rakyat baik muslim maupun bukan muslim bahawa keharmonian yang kita kecapi ini adalah hasil daripada sikap saling menghormati dan toleransi. Janganlah kita cepat melatah dan membuat spekulasi. Hormatilah antara satu sama lain. Jagalah sensitif ag antara agama dan kepercayaan dan kebudayaan. Jangan sesekali kita biarkan kejahilan dan keangkuhan merosakkan apa yang telah lama kita bina bersama. Akhir kalam, Negeri Pahang ini bernaung di bawah payung kedaulatannya. Islam tetap teguh menjadi tiang seri yang menyuluh jalan kehidupan rakyatnya. Sesungguhnya dalam mendukung kemuliaan agama yang suci ini, kita bertanggungjawab memastikan setiap jiwa yang bernaung di bumi bertuah ini akan mendapat hak yang sewajarnya agar tanah ini terus subur dengan kemakmuran bernafas dalam ketenangan dan berdiri megah dalam keharmonian. Marilah kita bersama-sama menjadi benteng kepada keamanan, mengangkat panji perpaduan dan menjunjung tinggi ajaran Islam yang penuh hikmah pada sebagai pedoman. Hanya dengan itu, bumi Pahang akan terus gagah sebagai negeri yang berdaulat berkat doa dan usaha rakyatnya. Maka dengan lafaz yang mulia, Bismillahirrahmanirrahim. Saya dengan sukacitanya merasmi dan memasyurkan masjid ini dengan nama Masjid Abdul Rahman Ibni Auf, Kampung Durian Hijau. Sekian. Wabillahi taufiq. Walidah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.